Kita kita katakan Siapa di antara orang yang otaknya Pandai tapi tak boleh ikut Kenapa Siapa yang dikatakan orang yang paling hina Siapa yang dikatakan orang yang paling sesat Siapa yang dikatakan otak yang paling rosak Okey Otak yang paling rosak tu siapa Okey Otak yang paling Allah tak nak pakai tu Otak apa Siapa yang kita katakan Dia anggap paling bodoh lah Kita kata Kalau boleh tak nak guna Apa bodoh tu Okey Tetapi setengah ulama' Kata bodoh itu Bila dia tak nampak Allah Itu bodoh sangat-sangat lah tu Ha, Pandai lah macam mana, genius lah macam mana Tapi kalau dia tak kenal Allah Tak kenal penciptanya, tak kenal pencipta alam ini Tak kenal pembagi rezekinya Dia lah otak paling bodoh Walaupun dia genius okay? Ha, ini yang kita katakan yang Otak tak boleh pakai ni. Ha, kita bukan melihat dari segi materialnya okay? bukan, Kita bukan melihat kata, dari segi apa Kita kata hasilnya Tapi kita melihat dari segi hakikat Hakikat artinya apa yang mendorong dia berfikir itu adalah dorongannya untuk dekat dengan Allah atau dorongannya lupa Allah. Okey, arisalah, Ar arisalah yang menggambarkan kebodohan ataupun otak yang tak dapat diguna tadi. Otak jenis yang menulis tetapi bahan yang tulis itu sangat sangat dianggap bodoh oleh agama. Okey, dia orang-orang uh, apa kata? menganut pahaman pahaman komunis sebab itu bila kita kata komunis artinya sudah orang yang sudah meyakini tidak ada tu tidak ada Tuhan hebat macam mana pun otaknya kuat macam mana pun besar macam mana pun uh, kekayaannya pengaruhnya tapi kalau tidak mengakui adanya Allah maka otak itu dianggap satu sen pun tak laku Okay. Uh, ini kekuatan. Maka kalau kita ambil penulis Zayat ini mengulas satu penyataan. Uh, satu maklumat yang ditulis oleh seorang astronaut okey kalau tak salah umi ini ini berlaku di Rusia astronaut uh, sorry, uh, uh, Rusia yang sudah mengembara sampai ke langit katanya kalau mengikut kata angkasawan itu kata apa dia kata dia uh, angkasawan ini menulis dalam akhbar maka uh, apa kata kata ziat mengulas pandangan pendapat yang dikemukakan oleh angkasawan ini. Okey. Apa angkasawan ni kata? Kami telah naik mengembara ke langit. Okey, kami sudah pusing ang semua angkasa di sana, tapi di sana kami tidak berjumpa, tidak dapat, tidak melihat, tidak mendapat tak jumpa yang namanya satu Tuhan. Tak ada jumpa Tuhannya di sana. Dia angkasa sambil sudah naik sampai ke langit dia kata, Kemudian kami juga tidak jumpa yang namanya syurga. Kami juga tidak jumpa yang namanya neraka. Dan kami juga tidak jumpa yang namanya maklaikat. Okay. Maknanya pandangan yang diberi oleh angkasawan ini adalah pandangan-pandangan berbentuk material yang tidak sikit pun mengambil kira faktor pencipta. Dan mereka memandang langit itu Langit yang nampak ini Okey sebab itulah Al-Baqarah ayat 1, 2, 3, 4, 5 itu Sangat penting untuk kita pegang Okey ayat 2, 3, 4, 5 itu paling penting Okey sebab itulah kita kata Sebagai orang mukmin pertama dia kena percaya pada yang raib Raib, raib itu apa? Okay, raib itu maknanya sama ada kita boleh katalah kalau kita kata angin itu raib nak ada tapi tak nampak Pedas itu raib tapi pe ada pedasnya Tapi raib yang lebih besar yang kita nak yakin Percaya kepada yang raib itu Percaya adanya Allah, adanya syurga, adanya neraka, adanya malaikat, adanya akhirat, adanya masyar, adanya syurga dan sebagainya ha, Ini yang tidak masuk dalam fikiran astronot ini Asrawi ni bila kata dia baca Quran secara lintas ataupun secara otak tidak mengangkat hakikatnya, maka dia kata kalau kamu kata Tuhan kamu di arash, kami dah naik sampai langit tak jumpa pun Tuhan kamu. Okey. kata ada ada malaikat banyak jaga langit jaga gitu tapi tak jumpa pun. ni sebahagian daripada cara bagaimana dia nak mengenengahkan apa kita kata pikiran dia tapi pikiran itu pikiran yang paling sesat. Sesat okay, sesatnya sesat sesatnya. Ha, ini sebab kita kata biasanya uh, memang sudah di, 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 dinobatkan orang-orang yang memahami, memegang pahaman komunisme tidak meyakini adanya Tuhan. Jadi mereka meyakini apa yang mereka lihat saja, apa yang mereka nampak saja. Sebab itu kita kata kita nak jaga anak-anak kita supaya anak-anak kita ada satu petak satu pertengkaran antara seorang ibu dengan seorang anak. Ibu suruh anak pakai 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 tutup arat lah. Rasanya pakai hand hand apa sarung tangan dengan sarung kaki contohnya. Okey. Uh, apa sebab kena pakai takut berdosa. Tak apalah berdosa kata anaknya. Kerana mungkin anaknya tidak ada ajar lagi apa itu dosa. Tak apalah kalau dosa masuk neraka. Tak apalah kakak masuk neraka. Oh jangan main-main dong. Senang-senang masuk neraka sedangkan Allah dan Rasulullah ber berjuang habis-habisan untuk kita tidak masuk neraka Kerana apa? Sebab dalam kepala anak belum ada konsep syurga dan neraka secara jelas Makanya kita nak angkat pula kalau itu yang terjadi dalam dialog itu. Maka tugas ibu dan ayah ialah menjelaskan sejelas-jelasnya gambaran yang terdapat dalam neraka dan gambaran-gambaran yang terdapat dalam syurga. Mengapa kita harus melarikan diri dari neraka? Mengapa kita mesti mengejar syurga? Harus hidup dalam otak anak-anak. Jika tidak anak-anak akan mudah dipengaruhi. Okay, mudah dipengaruhi oleh pahaman-pahaman yang sesat Contohnya pahaman yang kita bincang tadi kepahaman yang dinobat ataupun yang diketuai oleh pahaman-pahaman komunis. Okay? Maka angkasawan itu pun men, me, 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 mendakwa. Okay? Sebab itu kita katakan mereka itu orang pandai, orang kata, -kata, saintis tetapi apa Allah kata dalam surah Al-Furqan. Okay? Dalam surah Al-Furqan ayat 44. Okay. Surah Al-Furqan ayat 44 yang bermaksud Atau apakah kamu mengira bahawa kebanyakan mereka itu mendengar Ataupun memahami Dia dengar saja cerita-cerita dari Al-Quran Tapi dia tak faham okay? Mereka itu tidak lain hanyalah seperti binatang ternak Ini Allah bagi ni Allah tegur ni Orang yang berpahaman tidak meyakini adanya Allah tidak mahu menerima hakikat wujudnya Allah yang mencipta alam ini adalah seperti binatang ternak. Bahkan mereka lebih sesat dari binatang-binatang ternak itu. Binatang ternak tak buat dosa. Okay, sebab itu kalau ada yang ternak kambing, ada yang ternak apa-apa lagi lah. Jangan biak kerbau ke apa ke. Jangan biarkan kambing yang makan daun orang. Jangan biarkan makan pisang orang, makan bunga orang. Kerana itu dosanya kita. Dia mana tahu dosa pahala. Jadi binatang ternak kita sama juga kucing. Jangan bagi lepas-lepas. Raya-raya kat rumah orang ambil ikan orang pergi berak kat rumah orang. Ha, contohnya. Kalau bela ayam pun jangan lepas ayam je lewang-lewang kerana tai-tai ayam tu boleh menyebabkan orang lain susah hati. Contohnya, maka berdatang ternak tidak akan berdosa kerana mereka tidak diberikan kuasa untuk tahu pahala dan pahala, dosa dan pahala, maka tuannya lah akan yang menerima balasannya. Maka kita katakan orang-orang yang tidak meyakini, tidak menerima, menolak kewujudan Allah, mereka itu cuba seperti binatang ternak ada telinga tapi tuli ada mata tapi buta tapi ada akal tapi tidak memahami tidak memahami sebab itu mereka tanya eh kami tak jumpa Tuhan kami tak jumpa syurga kami tak jumpa neraka kami tak jumpa malaikat mana yang mereka tahu apa dalam al-Quran Okay, ini yang kita nak kata mereka kata kami tak jumpa pun apa kita kata bidadari bedadari yang berjalan-jalan di taman-taman syurga yang indah ataupun kami tak dengar pun gemersik air sungai-sungai Kausar, kami tidak mendengar pun katanya apa apa dengar bunyi api neraka dan sebagainya. Maka disebabkan mereka tidak mendengar semua itu tidak melihat semua itu maka mereka membuat kesimpulan bahawa orang yang meyakini adanya Allah adanya hari kiamat adanya syurga adanya neraka adanya bidadari adanya balasan akhirat dianggap sebodoh-bodohnya merugikan katanya kamu adalah orang yang sangat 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 membazir membazir waktu dalam kehidupan kata mereka dan menyimpang malah mereka katakan itulah inilah sikap orang-orang yang tolol. Ha, ini pun masalah juga sebab itu uh, Umi teringat dalam satu satu rencana yang ditulis oleh seorang pegaji tentang uh, puak Islam atau kaum Islam yang di di uh, apa? di China. Okay, apa di, uh, di antara uh, papan tanda-papan tanda yang sangat banyak di kawasan itu, okay, di kawasan di mana orang Islam hidup ditulis apa? Okey. Kamu solat tidak da, solat tidak memberi kamu walaupun sekeping roti. Okey. Sembayang kamu tidak akan memberikan kamu sekeping roti pun. Jadi makna solat tu apa guna? Sebab itu mereka pecah ke masjid, dan menjadi ke museum, mereka buang mimbar-mimbar mimbar dan sebagainya. Maka tidak dibenarkan solat Tidak dibenarkan bercakap tentang agama Malah nak terima whatsapp Assalamualaikum pun salah Sebab itu semua teksi yang ada di kawasan itu Dipasang CCTV kepada pemerintah Dan pemerintah tahu apa yang disebangkan Oleh pemandu teksi dengan penumpang yang ada dalam keretanya Akhirnya semua penumpang-penumpang Tidak boleh berbual dengan pemandu nak cari tempat pun susahnya amat. Ha, ini contoh satu rencana bukan satu rencana satu satu laporan yang dibuat oleh pengembara ataupun dua orang pengembara dari Indonesia yang pergi melawat kawasan itu kak solat kamu tidak boleh memberi walaupun sekeping roti. Maknanya mereka tidak melihat solat itu penting sebab itu mereka tidak mahu adanya solat. Okey. Itu cara mereka. Cara mereka sebab mereka kata mereka tidak ada Tuhan Sebab pada hidup mereka kata apa Kita ni yang rugi, kita ni yang bodoh, kita ni tolol dan sebagainya Kerana meyakini benda yang tak nampak Meyakini benda yang tak tak ada pun Dia tak ada nampaknya pun Ini masalah besar kita Maka sebagai orang yang diberi Allah kekuatan Diberi Allah hidayah Diberi Allah Quran Maka kita kata Kami komunis Sebab dia kata kami Pahaman komunis ialah sebuah hari itu tak ada esok. Ha. sebuah hari itu tak ada esok. Maknanya apa? Apa yang mereka buat tak ada fikir akhirat ada apa. Tak ada esok. Esok benda sama je. Hari-hari. Setiap hari itu sama je. Okay. Dia tidak memikir esok esok kalau mati macam mana. Esok kalau tak ada bekal macam mana. Besok kalau. Ha. dia tahu bekal material je. Makan, minum, rumah, makan, minum, ubat dan sebagainya. Okay. Sebab itu pada mereka. Kombinasi itu adalah sebuah hari sebuah hari yang tak ada esok. Maka mereka tidak lagi merancang untuk selepas mati. Mereka mancang untuk hidup di dunia sahaja. Itu maksudnya yang kedua, bumi tanpa langit. Bumi tanpa langit maknanya tak ada kuasa apa-apa yang ada mengawal bumi ni. Semuanya atas kendak kamu Kamu buat, kamu dapat Kamu tak buat, kamu tak dapat Tidak ada kuasa luar biasa yang pada mereka Sebab itu mereka mati-matian menggandakan Memayakini bahawa kekuatan paling kuat Ialah kekuatan manusia dan kekuatan kuasa Sebab itu mereka sangat menjaga kuasa Supaya tidak pecah Sebab itu kita kata semua bangunan ada CCTV Malah katanya di hotel-hotel yang terkemuka saja CCTV-nya ada di setiap saat satu di kaunter saja sampai lima CCTV untuk merakam dari tepi dari tengah dan sebagainya. Okey, kemudian kita kata pada mereka lagi tadi dia kata hari tanpa esok. Kedua, dia mereka bekerja apa? Bumi aja tanpa langit. Artinya tak ada penguasa siapa-siapa. Kita lah yang berkuasa. Ketiga, kita kata kerja tanpa akhir. Artinya tugas kita kerja aja kerja dan kerja dan kerja tidak memikirkan hasilnya apa, lepas itu nak apa dan sebagainya. Dan usaha tanpa hasil. Usaha tanpa hasil maknanya dia tidak mikir esok lusa nak mati macam mana, tua macam mana dan sebagainya. Mereka melihat dunia ini semata-mata. Tidak melihat sikit pun dalam urutan hidup mereka adanya pemerintah yang namanya Allah, adanya penguasa yang namanya Allah dan adanya pertemuan dengan Allah. Ini penyimpangan paling besar Sebab itu kita katakan Kalau kita katakan Kalau Allah kata pesan pada kita surah Al-A'raf Surah Al-A'raf ayat 179 Al-A'raf 179 Yang bermaksud mereka mempunyai hati Hati yang fizikal ni ada Tetapi tidak diperguna untuk memahami ayat-ayat Allah sebab itu kita kata ada hati yang buta, ada hati yang sakit, ada hati yang mati, ada hati yang hidup. Okey, ini kita boleh bercakap pasal hatilah. Maknanya ada hati yang sakit, ada hati yang mati, ada hati yang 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 apa kita kata mati. Bila kita kata ada hati yang yang sakit, ada hati yang mati, ada hati yang memang tidak berfungsi lagi, maka kita kata hatinya mati. Sebab itu mereka mempunyai hati tapi tidak dipergunakan untuk memahami ayat-ayat Allah. Mengapa kita buat sembang petang sebab nak kongsi sikit apa yang Allah pesan untuk kita, apa yang Nabi pesan, apa ulama pesan. Supaya hati kita sentiasa hidup. Sebab itu kalau kita memikir dunia saja tidak memikir akhirat bermakna hati kita sakit. Kalau sakit tidak diubat akhirnya hatinya mati.